Aktiviti. Ini jawab soalan ustaz. Aktiviti, buku teks tutup dulu. Ha, bila ustazah kata buka baru buka, boleh? Okey, Safia dah masuk. Yang baru masuk sila baca doa sendiri ya. Okey. Hari ni kita nak sambung ulang kaji kita iaitu asid dan alkali, ulang kaji. Ulang kaji kali ini adalah soal jawab. Ustazah tanya, awak yang jawab. Okey? Kalau tak ada jawab tak apa. Kalau tak boleh jawab tak ada dah ustazah marah awak. Ha, kita cuba sama-sama, okey? Ha, kalau ustazah awak tak dapat kita minta ustazah awak. Pilih ke? Apa? Ustazah pilih ke? Ha, ustazah pilih. Ha, kita main roda impian nanti. Ha, macam mana tu? Okey. Ini adalah soalannya. Jangan jawab lagi. Ha, kita pergi terus soalan pertama. Ustazah nak minta seorang baca. Siapa nak baca? Tolong baca kuat-kuat. Saya. Okey, boleh. Sila baca. Saya nak baca. Apa saya tu? Bagi tahu nama. Saya tu siapa? Ustazah tak nampak nama ke? Faika dia nak baca. Okey, ha, Faika dulu. Ha, Faika baca dulu. Bukan jawab tau. Baca sahaja. Ha, okey, Faika baca. Kuat-kuat. Sebutkan tiga jenis bahan yang ada di sekeliling kita. Sebutkan tiga jenis bahan yang ada di sekeliling kita. Berkenaan tajuk asid dan alkali tau. Jangan pergi bagi tahu ada roket lah, kapal terbang lah. Jangan bagi tahu yang tu pula. Ni berkaitan dengan tajuk unit 8. Okey, jom kita tengok apa yang perlu kita buat. Jom start. Okey. Kita tengok siapa yang kena. Nama siapa yang kena jawab? Ustazah, maaf saya tak datang. Ustazah, Hana hari-hari tak datang. Okey, Hana tak ada. Kita buang dulu nama dia. Okey, kita pusing balik. Nama siapa yang kena? Ustazah. Aisyah Rizkina. Aisyah Rizkina ada tak? Ada. Ada. Okey Aisyah. Okey Ustazah tunjuk. Ustazah tunjuk balik soalan. Yang lain jangan jawab lagi. Okey. Aisyah, soalannya sebutkan tiga jenis bahan yang ada di sekeliling kita. Cuba bagi tahu berkaitan topik ni lah. Topik 8 ni. Ada tiga. Yang pertama apa? Asid. Okey. Yang kedua? Alkali. Okey. Yang ketiga? Neutral. Okey, betul ke salah kawan-kawan? Aisyah berkata asid, alkali, neutral. Betul tak? Betul. Ustazah. Kita tengok. Ya, siapa tu? Saya, maaf saya terkeluar tadi sebab ada masalah. Tak apa. Kalau terkeluar nanti masuk balik tau. Okey. Boleh tutup mic tu. Okey. Betul jawapan Aisyah Rizkina dan kawan-kawan yang lain, iaitu kita ada tiga bahan untuk topik ni, topik 8 tau. Bukan topik lain. Untuk topik 8 ada tiga bahan iaitu asid, alkali dan neutral. Okey, Ustazah nak minta Aisyah Rizkina baca kuat-kuat ni. Yang Ustazah tunjuk ni. Di sekeliling kita terdapat pelbagai bahan yang bersifat asid, alkali dan neutral. Okay. Sifat bahan-bahan ini boleh diuji menggunakan kertas litmus. Kertas litmus adalah sejenis penunjuk yang akan berubah warna apabila diuji. Okey, kita ada tiga ni, asid, alkali, neutral. Macam mana kita nak uji? Menggunakan kertas litmus. Pernah tengok tak kertas litmus tu macam mana? Pernah. Dia macam Pernah. Macam ni. Dia macam kertas biasa je. Pernah. Saya pernah. Okey. Ada saya. Pada soalan kedua. Okey, soalan kedua jom kita putar. Siapa yang kena? Okey, Aisyah Rizkina dah, kita dah buang dah nama Aisyah Rizkina. Kita pusing bagi orang lain pula. Ustazah, semua orang akan dapat ke? InsyaAllah kita tengok siapa yang kena. Amin Muaz.
Ada Amin Muaz? Ada. Okey, Amin Muaz, sila baca soalan. Pagi dah jadi. Ha. Apa? Sekejap. Kita bagi Amin Muaz baca soalan kuat-kuat. Berapakah warna kertas litmus? Sebutkan warnanya. Ha, berapa warna kertas litmus? Dua. Dua. Apa warna dia? Biru dengan merah. Ha, betul tak kawan-kawan yang lain? Betul. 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 Ada dalam buku. Yakin. Betul. Betul. Yakin. Betul. Kertas litmus biru dengan merah. Ya. Pandai. Tepuk sekali. Okey, tolong baca. Kertas litmus mempunyai dua warna, iaitu merah dan biru. Okey, ini adalah kertas litmus lah. Ha, warna merah dengan warna biru. Dia tak ada warna hijau ke coklat ke warna-warni, tak ada. Ha, dia ada dua warna sahaja, merah dengan biru. Kalau awak nak beli, dia ada jual dekat kedai buku Seksyen 19 ada. Berapa ringgit je? Rasa murah je bendanya. Dia ada banyak lah. Dan nanti. Jadi kalau awak nak cuba. Saya ada dekat buku nota pun ada. Buku tak nota? Ada warna jauh. Tak. Yang ni kena beli kat kedai baru kita boleh uji. Itulah kalau kat sekolah bolehlah buat eksperimen. Tapi kita tak boleh nak buat eksperimen. Nanti kita Ustazah fikir macam mana cara kita nak buat eksperimen secara online. Okey, jadi kertas litmus ada dua, warna biru satu dengan warna merah. Dia macam merah-merah jambu lah ni. Warna merah jambu dengan merah jambu. Dia tak ada warna yang lain. Okey, kita pergi kepada orang ketiga. Jom kita tengok siapa yang kena. Akhir Haris ada tak? Ada. Okey, Akhir Haris ada. Mana Akhir? Nak tengok sikit muka Akhir? Mana Akhir? Ya. Ada pun. Sekejap. Ustazah tunjuk soalan. Okey, baca kuat-kuat Akhir. Apakah perubahan warna kertas litmus terhadap bahan berasid? Okey, kertas litmus kepada bahan berasid. Okey, Ustazah tunjuk. Okey, ini adalah kertas litmus sebelum. Dia ada warna biru satu dengan warna merah. Okey. Apakah dia akan berubah? Apa ni Akhir? Kalau biru dicelup dalam asid dia tukar warna apa? Merah. Okey, kalau merah tu kalau dicelup ke asid dia tukar warna apa? Merah. Dia tak kujur tukar dia apa? Okey. Kalau biru tukar kepada merah, merah bertukar kepada merah. Maksudnya tak ada perubahan dah. Tu jawapan Akhir. Kawan-kawan yang lain, betul ke salah kalau Akhir kata yang warna biru ni? Betul. Apa tu? Apa dia tadi Ustazah? Betul. Okey, jawapan Akhir. Akhir bagi tahu, dia bagi tahu Ustazah kalau biru ni dicelup dalam air asid ataupun yang bahan-bahan asid, dia tukar kepada merah. Betul ke salah? Betul. Okey. Yang kedua. Yang warna merah ni. Dia celup dalam asid. Dia tak bertukar warna. Dia ada perubahan. Betul ke salah? Betul. Dia tak ada perubahan. Betul. Betul. Dia ada perubahan. Betul. Betul. Jawapan Akhir betul. Pemerhatiannya biru akan bertukar kepada merah. Dan kalau merah, dia ada perubahan. Perubahan. Okey, Akhir. Ustazah nak Akhir baca kuat-kuat yang ni. Ustazah tunjuk ni. Yang perubahan. Perubahan ni. Sekejap. Nak baca. Baca. Perubahan warna kertas litmus terhadap bahan berasid. Apabila bahan berasid. Tak payahlah kopi. Okey. Apabila bahan berasid diuji hanya kertas litmus biru berubah warna kepada merah. Okey, bagus. Bila bahan berasid, tak kira lah bahan apa. Nanti kita akan teka pula bahan apa pula nanti. Itu next kelas. Bila bahan berasid, dia akan bertukar biru ke merah. Kalau merah, dia ada perubahan. Contoh macam ni lah. Bila kertas ni warna biru, kita celup dalam air asid, dia akan tukar jadi merah. Memang dia akan bertukar terus. Kalau kita celup yang merah-merah ni memang dia tak ada perubahan. Okey. Soalan yang ketiga. Siapa yang kena?
Okey, mana? Kita tengok. Ha, siapa tu? Ha, siapa tu? Nama siapa tu? Faika. Ha, Faika. Ada Faika? Itu Faika. Okey, Faika. Kita bagi. Okey, Faika baca kuat-kuat soalan. Apakah perubahan warna kertas lima terhadap bahan berakali? Okey. Ustazah tunjuk. Okey, ni sebelum. Okey. Kalau warna biru ni celup dekat bahan berakali, dia tukar warna apa? Dia warna biru je. Maksudnya ada perubahan ke tak ada perubahan? Yakin, yakin. Jangan takut. Ustazah tak marah pun salah. Kalau... Ya, okay, kalau awak celup jadi warna biru, jadi warna biru juga. Tu kira berubah ke tak berubah? Tak berubah. Tak berubah. Okey, kalau yang warna merah ni, kita celup dalam alkali, dia tukar warna apa? Dia tukar jadi warna biru. Tukar warna biru. Okey. Kawan-kawan yang lain, betul ke jawapan Faika? Kalau biru biru, merah tukar biru untuk alkali. Betul. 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 Sama. Jawapan Faika betul. Ya yeah ke? Okey. Ya. Yeah. Betul. Okey, Faika baca kuat-kuat ni. Yang satu tunjuk. Alkali kertas merah. Kertas biru. Alkali. Ustazah nak dengar suara Faika. Okey. Faika kuat sikit. Perubahan warna kertas litmus terhadap bahan berakali. Okey, baca yang dalam kotak ni. Apabila bahan berakali diuji, hanya kertas litmus merah berubah warna kepada biru. Okey, bagus. Jadi, kalaulah kita uji bahan tu adalah bahan berakali, selepasnya biru ni tetap biru. Dia tak berubah. Awak celuklah 10 kali pun dalam bahan alkali, dia takkan berubah. Tapi kalau kertas limus tu warna merah, dia akan berubah jadi warna biru. Ni sebab dia celup separuh. Kalau dia celup penuh, jadi biru semualah kertas limus tu. Tengok kita orang kita celup macam mana. Boleh? Okey. Kita pergi ke soalan seterusnya. Okey. Poni sebenarnya. Ya. Benda tu magic ke? Tu alat sains. Tu kita panggil bahan alat sains lah. Sebab tu kena beli dekat kedai yang tu. Dia tak boleh ambil kertas warna merah kat rumah tu. Dia memang khas untuk kita buat uji kaji. Kalau kita sekolah boleh lah. Kertas limus ni Aisyah tengok dalam buku ni banyak macam diorang uji je. Okay, kita tengok seterusnya. Siapa yang kena? Siapa ni? Okay. Tok Abro. Abro, sila muncul. Dah. Okey. Mana Abro nak tengok muka Abro sikit? Sekejap, kita buka. Mana Abro? Abro. Buka mic Abro. Cuba cakap saya. Saya. Okey. Abro baca kuat-kuat Abro. Apakah perubahan warna kertas litmus terhadap bahan nutrien? Neutral. Okey. Asal-asalnya Ustazah bagi kertas limu biru dengan merah. Okey. Apa perubahan dia bila kita celup dalam bahan neutral? Okey. Kalau biru bertukar warna apa? Abrol. Tak berubah warna. Tak berubah. Kalau merah? Tak juga. Tak juga. Okey. Kawan-kawan, Abrol kata Kalau neutral ni, bahan neutral, kalau kita celup biru ke, merah ke, dia tak berubah. Betul ke salah? Betul. Betul. Pasti. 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 Okey. Ya, pasti. Yeah. Okey, Abra baca kuat-kuat yang salah tunjuk ni. Perubahan warna kertas litmus terhadap bahan neutral. Okey. Apabila bahan neutral.
Apabila bahan nutrien diuji kedua-dua kertas litmus tidak berubah warna. Okey, bagus. Jadinya kesimpulan dia asid akan berubah warna. Ha, kalau asid kita celup-celup dia, biru akan tukar merah. Kalau merah sama sahaja. Ha, asid kalau awak nak ingatlah, nak mudah ingat, awak ingat yang berubah sahaja. Yang tak berubah jangan ingat. Ha, nanti pening tak tukar-tukar. Jadi awak ingat kalau asid biru merah. Asid biru merah. Maksud kalau merah tu sama je lah. Ha, asid biru merah. Kalau alkali, ha, kalau alkali merah biru. Alkali merah biru. Ha, kalau neutral, ha, tak berubah apa-apa. Okey. Jom kita bincang soalan. Buka buku aktiviti awak muka surat 69. Dah buat belum? Dah buat ke belum? Belum. Belum, belum. Belum. Sebab sebab hari tu ustazah 69 dah. Eh belum lah. Belum. Hari tu belum. Eh, sabar. Sabar. Saya belum buat sebab ustazah Azrin bincang soalan yang yang unit 6 je. Apa ini enam dengan ini tujuh. Masa satu minit. Buat muka surat 69. Okey. Afrina dah siap. Siapa yang dah? Oh, sabar ya. Ha, yang dah sabar. Kita tunggu kawan-kawan. Ha. Nanti Ustazah akan putar juga roda untuk siapa yang kena jawab. Ha. Pasti Ustazah, kan? Ustazah. Ya? Ustazah. Kertas ya? Litmus. Kertas litmus yang yang panjang kan? Dia panjang. Tak tahu. Ha, Ustazah dah tunjuk tadi. Jadi yang ni Ustazah tak akan bagi. Awak buat dulu. Ha, betul ke salah kita tengok sama-sama boleh? Ha, buat dulu. Ustazah. Ya? Soya tu asid ke alkali ke neutral? Sebabnya hari tu buat dengan Ustazah, Ustazah tak ada air soya. Dah uji dengan Ustazah. Jadi kita tak dapat jawapan ni. Ha, tak apa. Tu nanti tu kita tengok nanti dah Afrina kan? Kita tengok satu-satu dulu. Ha. Yang tu Ustazah tak sentuh lagi. Hari ni kita nak sentuh pasal limus je. Yang bahan-bahan. Oh, saya tak buat. Saya tak buat sebab saya tak datang. Okey, buat-buat sekarang. Ustazah bagi masa 5 minit. Ha, yang ni je dulu. Muka surat 69 dengan 70. Ha, jawab sekarang. 10 minit. Ustazah bagi masa 10 minit. Yang dah siap sila semak balik. Kalau Ustazah nak bincang terus jawapan dia. Boleh tengok buku tau. Boleh tengok buku. Ha. Yang ni boleh tengok buku lah. Ha. Sebab latihan. Pukul 11.38 macam tu saya akan suruh berhenti lah. Saya akan pilih siapa yang kena jawab. Yang dah boleh saya mak balik. Bersedia dengan nama-nama yang terpilih. Hari ini kita bincang 69 dengan 70 dulu. Ha, yang muka surat lain tu kita bincang minggu depan pula. Amni Husna buat kerja ya. Pasti kita buat. Saya muka surat 69 je. Haa 69 dan 70. Siapkan sekarang. Kita nak bincang je lagi. Ha, yang lain pun pasti siap. So, Sofia Sasabila, Aisyah Rizkina, Irfan Zayan, Naura. Tak payah. Saya nak bincang sekarang. Buat sekarang, kita bincang surat sekarang. Berapa? Muka surat berapa? Tolong bagi tahu kawan awak muka surat berapa? 70. Haa 69 dengan 70.
Anis, kawan awak tahu, awak tak tahu buat apa, pergi mana tadi? 69 dan 70, okey? Ustazah dah siap. Okey, kita tunggu kawan. Ustazah dah siap. Okey, bagus. Kita tunggu kawan jap. Okey, dah umai apa tu, okey? Macam saya nampak umai, ya? Bukan buku tulis, buku aktiviti. Aktiviti tau. Dengan tertukar. Safia Khalisha pun buat kerja, buka buku awak. Walaupun Ustazah tak nampak awak buat ke tak buat, mesti buat. Okey, 3 minit lagi. Boleh tengok buku eh? Awak boleh tengok buku. Siap dah. Okey, Alia. Alia dah siap. Akhir dah siap. Kita tunggu kawan awak yang lain. Dah siap. Okey, Aisyah. Okey, Naura. Siapa yang dah siap boleh raise hand. Nanti senang Ustazah nak tengok. Raise hand je. Okay. Kita tunggu kawan-kawan lain. Okay. Dah ramai dah tu. Tak apa, tak apa. Ada 2 minit lagi yang belum siap. Amni Husna. Dengar tak dengar Amni Husna? Belum. Dengar. Okey, buat ya. Okey, Sofia Sasabila pun dah siap. Ifa Zayan pun dah siap. Dah siap boleh tekan raise hand. Kita tunggu kawan-kawan lain. Okay. Siapa je yang tak datang hari ni? Lokman. Lokman dengan Kisha dan Sharifah Rehanah. Yang lain dah hadir. Okey, Alhamdulillah. Okey, Rohani pun dah siap. Okey, bagus. Kita tunggu. Tunggu kawan yang lain. Nanti kita semak sama-sama betul ke salah. Kalau salah tak apa, kita betulkan balik. Tak ada masalah kalau salah pun. Sebab kita baru belajar. Ustazah. Okay. Ustazah. Ya? Kalau nak tanda right tu, boleh tak guna pensel? Saya tak ada pen merah. Boleh. Kalau tak ada pen warna merah, boleh guna pensel warna merah. Kalau tak ada juga boleh guna pensel. Kalau tak ada warna, siapa tadi yang tak ada warna tu, kan kita limus tu kan kena warna. Tapi kalau tak ada warna juga, awak tulis dekat dalam kotak kertas limus tu merah ke biru. Tulis kat dalam kotak tu. Merah, biru. Merah, biru. Kalau tak ada warna dah. Ustazah, kalau pen warna biru boleh ke? Boleh. Tapi jangan warnakan penuh. Lorekkan je. Nanti rosak buku awak. Lorekkan je. Biar nampak biru tu. Yang lain? Ustazah, yang you ni nampak ni kena warnakan 2 kertas ke? Kena warnakan semua. Ikut arahan dia. Itu muka 170 kan, Amni Husna? Itu muka surat berapa awak buat tu? Sekarang kita buat muka surat 69 dan 70. Yang muka surat ni, yang ni pun kena warnakan lah. Kalau tak ada warna, boleh guna pensel lah. Tulis merah ke biru. Nak warnakan apa? Apa? Kalau apa? Tu siapa tanya tu? Hanis? Hanis, tengok soalan Hanis. Dia nak apa? Kalau dia suruh warnakan ikut warna kertas limus, warna lah. Dah warnakan dengan warna yang betul.
Kena pilih lah mana satu kertas limus dia, mana bentuk yang betul. Kalau dah jumpa bentuk yang betul, warnakan. Kertas limus kan ada dua warna. Satu biru, satu merah. Boleh, kalau pen warna biru pun boleh, tapi jangan guna warna nanti koyak buku awak. Lorekkan je. Warnakan semua ke? Tak ada, pilih lah yang mana satu kertas limus. Ada ke kertas limus yang segitiga? Kertas limus dia ada satu je bentuk dia. Ha, yang kita yang ustazah tunjuk-tunjuk tadi. Tu je bentuk dia. Dia tak ada bentuk selain tu. Ha, kalau awak beli kat kedai pun yang tu je bentuk dia. Okey, dah habis? Okey. Tak apa. Yang tak siap tu sambil-sambil ustazah nak panggil siapa yang kena. Jom kita tengok. Okey. Siapa? Alia, Alisha. Okey, Alia. Okey, yang dah siap boleh tengok sama-sama eh. Yang belum pun tengok juga yang ni. Nanti kita buat sama-sama. Okey, Alia, Alisha. Baca kuat-kuat, Alia. Kenal pasti kertas limus. Okey, baca bawah ni. Pilih bentuk kertas limus dan warna pen dengan warna yang betul. Okey. Sekarang ustazah nak tanya. Oh, kejap eh. Ustazah nak ambil kertas limus jugalah. Tenang, ustazah nak tunjuk. Mana dia? Okey. Yang mana satu jawapan dia? Bentuk mana? Ustazah tunjuk. Betul ke salah ni? Betul. Yang ni yang kedua? Salah. Yang ketiga? Salah. Yang keempat? Salah. Yang kelima? Salah. Yang keenam? Salah. Yang ketujuh? Betul. Yang kelapan? Salah. Okey, jadi hanya ada dua bentuk sahaja. Okey. Jadi, ustazah letak je lah warna apa-apa. Jadi awak buatlah warna apa-apa pun asalkan dua bentuk ini adalah kertas limus. Sama ke tak jawapan awak yang segi empat, apa nama dia segi empat? Sama. Segi empat tempat saya tahu. Saya betul. Saya betul. Limus adalah segi empat tempat. Ada yang tak ada bucu ke apa tak ada? Ni. Okey. Jadi jawapan dia yang ni. Jadi satu tu kena warnakan merah, satu lagi kena warnakan biru. Kalau betul tanda? Saya betul dua-dua. Okey, kalau betul tanda right. Tanda right macam tu dekat tepi tu. Kalau tak ada pen merah, pakai pensel warna merah. Kalau tak ada juga, pakai pensel. Tak apa. Ustazah, kalau warna lain tak boleh ke? Boleh, boleh. Untuk tanda right boleh. Tapi kalau untuk warna kertas limus tak boleh. Sebab warna kertas limus hanya ada dua. Merah dengan biru. Untuk tanda right boleh. Gunalah warna apa yang awak ada. Hijau ke, coklat ke. Okey, dah siap dah? Okey, kita pergi kepada soalan kedua. Soalan kedua ni ustazah nak orang yang kena jap lagi bagi jawapan untuk yang atas ni je, yang dua ni, dua kotak. Yang lain tu kita bagi orang lain pula. Okey, kita putar siapakah dia. Mama, Mak Ai cakap. Mak Ai sibuk je, main tanya je. Sofia Sasabila. Okey, Sofia. Sofia? Boleh buka Hanis Sofia? Okey, Sofia. Hanis mute. Tak apa, tak apa. Ya, kalau Hanis tak bising tak apa. Ustazah tak suruh mute lah. Kalau dia bising, Ustazah suruh mute. Okey. Sofia Sasabila tolong baca ni. Kertas limus. Kertas limus berwarna. Berwarna apa? Biru dan merah. Okey. Betul ke kertas limus berwarna biru dan merah? Betul. Betul. Okey. Bagus. Betul. Siapa betul tanda? Betul. Tanda right betul. Tanda kat tepi. Kalau yang salah tulis siapa ustazah? Kalau salah padam buat balik. Salah padam buat balik. Kena ingat lah. Kalau yang salah. Apa tu right lah. Boleh lah. Jadi awak kena ingat lah yang mana salah. Sekejap. Dia boleh tertukar tau. Maksudnya kertas limus kalau awak nak tulis merah dan biru pun boleh.
Tak kisahlah. Asalkan warna biru dan merah. Jangan warna awak pergi tulis warna hijau dengan warna hijau dengan coklat pula. Tak kisah. Susunan ni tak kisah. Merah dulu ke, biru dulu ke, atau biru dulu ke, merah dulu. Tak kisah. Asalkan jawapan dia biru atau merah. Ni contoh sahaja. Okey. Orang yang seterusnya. Siapakah dia? Siapa tu? Roman ada ke? Roman ada? Tak ada. Roman tak ada. Tak apalah, kita spin balik. Okey, kita pusing balik. Siapa yang kena? Kena dah dia. Siapakah ini? Hanis Umaira. Sekarang giliran Hanis. Awak Hanis. Hanis? Jelas ke? Sekejap. Kenapa terbuka benda ni? Hanis. Hanis Umaira. Hanis, kenapa? Kenapa suara awak perlahan? Kuat sikit suara awak. Hanis. Yang lain jangan cakap eh. Saya nak dengar suara Hanis je. Hanis dengar tak Hanis? Dengar. Okey, Hanis. Yang lain jangan cakap. Nanti tak dengar suara Hanis. Dia punya mic kot. Baca kuat-kuat Hanis. Ia digunakan untuk menguji bahan. Bahan apa? Bahan apa kita nak uji? Tiga bahan tadi yang Amin Muaz bagi tahu awal-awal tadi. Apakah tiga bahan tu? Yang pertama apa? Boleh tak Anis? Anis dah buat belum? Anis? Apa jawapan dia? Saya tak buat lagi. Tapi awak tak buat, awak tahu ke tak apa tiga bahan tu? Tak tahu. Amin Muaz dah bagi tahu dah. Okey, tak apa. Sabar. Kita pusing. Banyak ramai lagi ni. Kita pusing. Siapa yang kena untuk bantu Hanis? Siapa boleh bantu Hanis? Okey, Naura. Naura, sila bantu Hanis untuk jawab soalan ni. Ia digunakan untuk menguji bahan asid, alkali atau neutral. Okey. Betul ke salah kawan-kawan? Betul. Kalau susunan tu terbalik ke apa tak apa. Susunan tu tak kisah. Nak asid dulu ke, alkali dulu ke, neutral dulu pun tak kisah. Tapi mesti ada tiga benda ni. Okey, betul. Asid, alkali dan neutral. Okey, jap. Kalau tertukar, kalau awak tulis alkali dulu, neutral dulu baru asid, tak apa. Tak kisah. Yang penting ada tiga bahan ni. Kalau betul, tanda right. Anis, ingat tiga bahan ni. Anis, Ustazah nak Anis baca balik. Kuat-kuat Anis. Ia digunakan. Hanis Umaira? Hanis. Buka mic Hanis. Ya. Baca balik ni. Ia digunakan? Ia digunakan untuk menguji bahan asid, alkali atau neutral. Ingat. Ada tiga bahan. Iaitu asid, alkali dan neutral. Awak kena ingat. Cisha Dayani, jangan main chat. Okey, dah? Dah tanda dah? Dah betul kan? Yang salah betul kan? Tak apa. Dah. Okey, susunan tak kisah tau. Susunan tak kisah. Asid dulu ke, alkali dulu ke, neutral dulu tak kisah. Yang penting ada tiga bahan itu. Okey, kalau dah kita pergi kepada soalan seterusnya. Okey, soalan seterusnya adalah dia suruh saya berubah warna. Warnakan kertas limus dengan warna yang betul. Okey. Sebelum diuji, jom kita putar dulu. Siapakah dia? Ustazah.
Ustazah, Ustazah. Saya tak siap lagi. Siapa tu saya tu? Naura Awni. Okey. Kisha Dayani. Tak apa kita buat sama-sama. Sambil-sambil tu buat. Kisha Dayani. Soalan untuk awak. Okey, Kisha. Baca kuat-kuat. Wanda kan? Bukan main awak, Kisha. Warnakan kertas litmus dengan warna yang betul. Okey, baca yang bawah ni. Sebelum diuji. Okey, Ustazah nak tanya, bahan berasid. Kalau sebelum diuji, apa warna kertas litmus dia? Biru. Merah dengan biru. Okey, bagus. Sebelum, okey. Awak kena ingat, sebelum. Kalau bahan beralkali, apa warna kertas limus dia? Biru dan merah. Okey, sama juga. Biru dengan merah. Awak kena teliti tau baca soalan. Ini adalah sebelum. Okey, kalau bahan natural, apa kertas limus dia? Merah dengan biru. Okey, sama juga. Biru dengan merah atau merah dengan biru. Jadi dekat buku awak, awak kena warnakan macam ni lah. Satu merah, satu biru. Tak kisahlah awak nak buat, nak warnakan merah dulu ke, biru dulu ke. Ha. Tapi nanti selepas diuji, pastikan betul lah. Ha. Kalau Ustazah, Ustazah nak buat warna biru dulu, merah kemudian. Tak kisah mana-mana, okey? Okey. Okey. Warnakan dulu yang tu. Sekejap je, Ustazah. Okey, siapa yang betul yang ni? Tanda raik. Sabar, tanda kakak tengah jawab soalan lah. Ustazah, tak kisah kan kalau kakak yang ni dia merah dulu ke biru dulu ke, tak kisah? Tak kisah. Ha. Sebelum diuji tak kisah awak nak letak warna merah dulu ke biru. Okey, ni contoh yang pertama. Yang contoh yang kedua, Ustazah tunjuk kat sini. Ni yang kedua Ustazah buat. Ya, silap ya. Sebab dia akan berubah bila kita dah uji. Dia akan berubah bila kita dah uji. Ha, sebelum diuji tu tak kisahlah awak nak buat merah dulu ke, biru dulu ke. Ha, tapi lepas dah diuji tu, awak kena tengok boleh apa yang awak buat. Boleh tanda naik dah. Okey. Ha, yang ni boleh naik dah. Yang atas ni. Yang bawah belum lagi. Okey. Siapa buat macam ni pun betul. Ha, maksudnya dia warnakan merah dulu lepas tu biru. Ataupun dia buat biru dulu ataupun merah. Ha, tak apa. Tak kisah mana-mana dulu. Okey. Okey, yang bawah. Ha, bawah pula. Jom kita pusing dulu. Okey, siapakah dia? Ha, yang bawah seorang-seorang. Ah, tu dia. Siapa tu? Siti Aisyah. Siti Aisyah, sila jawab. Siti Aisyah, warnakan biru biru dulu ke merah dulu Siti Aisyah? Biru dulu lepas tu merah. Okey, sabarlah dengan Ustazah ni kan. Okey, jadi Ustazah nak awak jawab yang bahan berasid sahaja. Yang alkali neutral jangan, orang lain. Okey, bahan berasid. Asal-asalnya biru merah. Okey, selepas diuji, biru jadi tukar warna apa? Jadi merah. Biru tukar jadi merah. Kalau merah? Merah kekal merah. Okey, ini adalah jawapan Aisyah. Ustazah tak kata betul lagi. Okey, Ustazah nak tanya kawan-kawan yang lain. Betul ke jawapan dia macam ni kalau AC? Betul. Betul. Biru akan tukar merah, merah akan sama merah sebab dia bahan berasid. Kalau betul kena buat apa? Tanda raik. Okey, kawan awak kata betul. Okey, bagus. Ustazah. Saya buat sama macam dalam buku. Biru sikit atas, lepas tu bawah tu dua bubuh bahan berasid tu. Warna merah lah, jadi tu warna merah. Haa. Boleh, macam boleh. Dalam buku. Ha, boleh macam ni. Ha ni contoh ni kan. Macam ni kan. Betul tak? Asalkan biru tu mesti bertukar warna merah. Okey. Kalau ada kawan-kawan kalau susun macam ni, ni lain pula kan. Dia susun merah dulu lepas tu biru. Ha. Jawapan dia pun sama sahaja merah dan merah. Ha. Biru ni, biru bertukar merah, merah bertukar merah. Ha. Dia ada dua jawapan dah. Dia bergantung apa yang awak tulis dekat atas. Okey. Okey dah? Kalau tak ada warna tulis merah, biru kat dalam kotak tu. Kalau tak ada warna. Kalau ada pen biru ke, pen merah ke, awak lorekkan sahaja. Jangan warnakan nanti rosak buku.
Kalau warna kan pakai pensel warna. Okey, kita pergi pada soalan seterusnya untuk alkali. Untuk alkali. Okey, Irfan Zayan. Okey, ada masa sikit lagi. Okay. Irfan Zayan. Irfan Zayan ada? Mana Irfan Zayan? Okey, Irfan Zayan. Bahan beralkali. Awak di buku awak awak lukis yang mana? Biru dulu ke merah dulu? Yang sebelum ni. Irfan tulis merah dulu. Okey, Irfan ambil merah dulu. Okay, kita ambil yang bawah ni. Okey, merah dulu. Sama je dengan Ustazah. Okey, jadi merah bertukar warna apa kalau bahan alkali? Biru. Biru. Kalau biru? Biru. Biru juga. Betul ke kawan-kawan? Ha. Ini jawapan Ifa Zayan. Merah bertukar biru. Ha, biru bertukar biru untuk bahan alkali. Betul ke salah? Salah. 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 Hmm. Salah. Rasa macam pelik. Kenapa pelik? Betul. Sebab. Okay. Siapa kata betul angkat tangan? Siapa kata betul jawapan Irfan betul angkat tangan? Alkali. Alkali biru bertukar biru, merah bertukar biru. Okay, siapa kata salah? Saya rasa salah. Okay, Aisyah, kenapa awak kata salah? Saya nak tahu jawapan awak. Apa yang salah? Saya rasa merah tu tukar kepada biru. Dan biru tu tukar kepada merah. Betul lah Ibu cakap tadi tu. Awak tak tengok buku ke Aisyah? Tak apa, kita tengok sama-sama. Okey, ini adalah untuk alkali. Okey, alkali, tengok sini, alkali. Kalau biru dia tiada perubahan. Maksudnya biru-birulah. Ha, kalau alkali merah akan bertukar biru. Maksudnya hasil selepas diuji dia akan jadi biru dua. Jadi betul lah jawapan. Siapa tadi? Irfan Zayan kan? Jadi betul lah jawapan ni. Kali tu saya nak jawab boleh? Sabar, kita putar. Okey, ni kalau awak lukis biru dulu. Biru merah. Jadi jawapan ni sama juga. Biru dengan kalau biru. Merah dengan biru macam mana Ustazah? Merah dengan biru ya ni. Sama je jawapan dia. Ingat kalau asid dia akan bertukar kepada merah sahaja. Hasil dia merah sahaja tengok. Tak kira lah dia kertas merah ke kertas biru dia bertukar biru, merah je kalau asid. Kalau alkali kertas biru ke merah dia akan jadi biru. Ustazah. Okey ya. Ustazah. Ya. Nanti kita bincang yang bawah kan. Bawah kita bincang sabar. Ada masa sikit lagi. Okey kita buka untuk neutral pula. Masa nak habis dah ni. Sekejap, sikit lagi. Okey, Kisha Zara. Kisha Zara, bagi tahu Ustazah jawapan dia. Kisha ada ke? Kisha ada tadi kan? Aku tak ingat. Macam tak ada je. Ada, tak nampak. Kisha ada ke siapa Kisha? Kisha, dengar tak suara Ustazah? Dengar perlahan. Kisha. Ni siapa bercakap? Kisha ke siapa tu? Kisha. Okey Kisha. Kisha Zahra. Kisha Zahra. Okey. Kisha, kalau bahan neutral asalnya merah, dia bertukar warna apa merah? Merah dia bertukar jadi merah. Maksudnya tiada perubahan. Okey, kalau perubahan. Biru? Biru pun tukar jadi biru sebab tak ada perubahan. Okey, bagus. Okey, siapa yang buat yang asal dia biru, merah biru? Jawapan yang bawah dia pun mesti merah biru. Jangan tertukar. Dia tengok berdasarkan ke atas ni, apa yang awak warnakan. Kalau atas ni awak warnakan merah dulu, bawah pun merah dulu. Kalau atas ni biru dulu, biru, bawah ni mesti biru. Jangan tertukar. Kalau awak tertukar maksudnya terbalik. Jadi kat sini adalah ambil merah dengan. Nak kena tulis markah ke? Raya. Tanda right je. Kalau betul semua buat bintang. Siapa betul buat bintang. Berapa? Buat 3. 3 bintang siapa betul semua. Buat sendirilah bintang tu. Jadilah bintang apa-apa pun. Okey dah siap eh? Kita pergi kepada soalan yang terakhir. Ada Ustazah nak 1, 2, 3. Ada 3 orang lagi yang perlu jawab.
Ha, tak apa, yang belum tak dapat tu kita buat minggu depan pula. Okey. Apa? Okey, siapakah yang kena? Safia. Safia. Safia, boleh Ustazah dengar suara awak Safia? Safia? Safia, buka mic Safia. Dengar tak Safia? Safia, satu. Safia, dua. Safia tak ada lah Ustazah. Dah keluar dah? Tadi ada. Tak, Safia tak ada. Ha, ada. Safia tak ada. Okay, tak ada suara Patricia. Ustazah. Ya. Yeah. Rohani okay, dah. Makan lollipop. Ha. Jangan makanlah waktu kelas. Tak elok. Ustazah tengah ngajar. Makan lepas ni. Okay. ID Ashraf. ID Ashraf boleh? ID Ashraf dengar? ID Ashraf satu. ID Ashraf dua. Ha, masa nak habis. Ustazah kejar masa dah ni. ID Ashraf tiga. ID Ashraf. Tak ada juga. Eh, mana budak-budak ni? Ha, awak pergi mana semua ID ni? ID Ashraf ada. Ada tapi dia tak buka mic. Dia tak buka kamera ni. Buat apa ni? Nak kena ni, nak kena ni. Okay, tak apa. Kita pergi kepada orang seterusnya. Teng. Teng. Ah, Afrina. Okay, Afrina baca kuat-kuat Afrina yang bahan berasid ni. Kertas nikmat berubah warna daripada daripada apa? Daripada biru ke merah. Okey, itu je jawapan awak eh. Jadi maksudnya awak jawab untuk asid yang berubahnya adalah biru ke merah. Betul tak? Betul tak kawan-kawan yang lain? Untuk asid. Asid. Ha, jom kita tengok balik tadi. Asid biru ke merah. Ya, yeah, pandai. Ingat, kalau asid biru ke merah yang berubah. Awak ingat yang berubah je. Yang tak berubah tak payah ingatlah, nanti pening nanti. Ha, ingat yang tu. Sekejap okay, Ustazah nak ambil ulat keluar. Oh, sila. Okey. Biru ke merah. Bagus. Siapa betul tanda raik ya? Ha, raik kan. Yang jawapan awak betul. Biru kepada merah. Okey, Al-Khali kita pergi kepada nama seterusnya. Nak habis dah masa. Lepas ni tak ada kelas kan? Apa? Okey, Muhammad Nur Iman. Muhammad Nur Iman ada? Saya nak dengar suara Iman. Ya. Okey, Iman baca bahan berakali. Bahan berakali. Okay. Kertas mus berubah warna daripada merah ke biru. Okey, Iman kata alkali ni daripada merah ke biru. Betul ke salah? Ha. Betul tak kawan-kawan? Eh, kenapa senyap dah ni? Ada orang tak ni? Betul. Tiba-tiba senyap itu Ustazah. Okey, betul. Jadi, kan? Dan yang lain-lain boleh tanda raya, okey? Ha, merah ke biru. Ha, jadi awak ingatlah awak hafal asid biru merah. Ha, alkali merah biru. Okey, orang yang terakhir. Untuk soalan terakhir. Ha, yang tak dapat apa, minggu depan kita buat lagi. Siapa yang bertuah yang terakhir ni? Ha, Hidayah. Tak apa, saya ada soalan lain untuk tiga orang tu. Hidayah, apa jawapan untuk bahan intro? Baca dulu bahan intro. Bahan cuci. Ha. Bahan cuci. Kertas timus. Ha. Apa jawapan dia? Kedua-duanya tidak berubah. Okey, awak boleh tulis. Tiada perubahan warna. Jawapan dia, jawapan sains dia adalah tiada perubahan warna. T huruf kecil. Pastikan huruf kecil semua sebab di tengah ayat. Tapi kalau kita tulis biru ataupun merah tak boleh. Macam mana? Macam biru lepas tu ada koma lepas tu merah. Kertas lima biru. Dah tak boleh. Jadi dia kena mesti tulis macam ni. Tiada perubahan warna ataupun kertas sebab dia ada satu tempat kosong sahaja. Ha, jadi biasa kalau satu tempat kosong ni jawapan dia adalah tiada perubahan. Tiada perubahan warna kan ada kat belakang ni. Ha, jadi siapa yang lain daripada tu betulkan. Padam betulkan balik.
Okey. Boleh? Dah siap eh? Okey, ada tiga orang lagi. Tiga orang ni ustazah nak tanya soalan lain. Siapa yang kena? Okey, Rohani. Rohani, dengar tak suara? Dengar. Okey. Ustazah nak tanya Rohani, soalan ustazah. Mana ada baita buat apa? Kalau tak marah pun. Terkejut ustazah kenapa bising tu. Okey. Apakah bentuk kertas limus? Ustazah. Bentuk kertas limus segi empat tepat. Okey. Bentuk kertas limus adalah segi empat tepat. Bagus Rohani. Okey, kita spin lagi, ada dua orang lagi. Bertuah dua orang ni. Okey, Amni Usna yang dapat dulu. Lepas tu baru Zari Sofia. Okey. Amni Usna, ustazah nak tanya. Amni dengar tak suara? Ya. Okey, Amni, ustazah nak tanya. Kalau bahan asid, kertas limus berubah daripada warna apa ke warna apa? Asid. Apa yang berubah? Kertas limus apa yang berubah? Biru ke merah yang berubah? Tengok buku lah, tak ingat. Baru je jawab tadi. Kertas limus apa? Merah. Merah yang berubah kalau asid? Awak kena yang hafal balik. Biru. Kalau asid yang berubah adalah biru. Biru bertukar kepada merah untuk asid. Okey, Zari Sofia. Untuk Zari Sofia. Zari Sofia. Apa bye-bye? Sabar dulu. Ustazah. Ya? Tadi yang ustazah tunjuk tadi tu merah kepada biru tu yang bahan neutral tu saya bubuh tidak ubah dengan tapi saya tak tulis tidak perubahan. Kira tak? Awak buat tidak berubah? Boleh. Okey. Okey, Zari Sofia. Ustazah nak dengar Zari Sofia? Mana Zari Sofia? Ya. Okey, dengar pun suara. Okey, Zari Sofia. Ustazah nak tanya Zari Sofia, kalau neutral apakah perubahan warna yang berlaku? Kalau neutral, bahan neutral, ada perubahan ke tak ada? Tak ada. Betul lah tu, jangan takut. Jadi kalau neutral tiada perubahan warna. Okey, dah siap ya semua? Itu sahaja kelas hari ini. Jangan keluar lagi, sabar. Oh, Hidayah dah keluar dah. Amboi dia laju ya. Tak apa, nanti kelas next tu kita panggil nama dia. Okey, itu sahaja untuk kelas hari ini. Yeah. Nanti pastikan awak siapkan. Silap buku. Ustazah buku. Samalah, janganlah buku. Ustazah buka buku matematik pula dah. Okey, Ustazah nak awak siapkan muka surat 71. Muka surat 71. 71, 72, 73. Ustazah yang tu kena. Ustazah yang tu kena buat eksperimen. Saya tak ada kertas limus. Okey, tak apa. Okey, siapa yang ada boleh buat. Nanti Ustazah akan buat eksperimen bersama awak, okey? InsyaAllah. Okey. Macam mana Ustazah nak buat? Nanti dah kita buat. Okey. Kalau yang tak ada kertas limus, boleh buat yang 71. Ustazah dah siap. Okey. Kalau Ustazah kalau yang tak ada kertas limus buat apa? Boleh awak cari. Awak cari dekat internet apa bahan-bahan asid, contoh bahan asid. Ustazah buku surat belajarkan minggu ni. Bahan asid. Asam kan? Apa? Yang tu kita buat minggu depan kan? Okey, itu sahaja kelas hari ini. Jangan risau. Tak apa, yang tak buat tak apa. Kita belajar sama-sama minggu depan. Boleh? Okey. Ifa Zayan. Ustaz Zana, awak? Ifa Zayan. Duduk elok-elok. Ha.
Okey, Ibu Zaya bagi tahu, terima kasih kuat-kuat. Lepas tu kawan lain ikut. Terima kasih Ustaz. Terima kasih Ustaz Suhaida. Terima kasih Ustaz Suhaida. Terima kasih.